Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Lia Amira Anarigos. Berita utama, warga kerja unit komunikasi awam Sarawak UKAS memainkan peranan penting dalam merapatkan jurang komunikasi mengenai inisiatif-inisiatif kerajaan negeri kepada rakyat. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS Dato' Abdullah Saidul memberitahu sebagai jentera media rasmi kerajaan Sarawak, warga kerja UKAS perlu proaktif dalam menyebar luaskan pelbagai inisiatif yang diperkenalkan oleh Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Menurutnya, usaha ini penting bagi memastikan masyarakat dari segenap lapisan dapat memahami inisiatif-inisiatif tersebut dengan lebih menyeluruh. We have to close that gap. Kita cuba serapat yang boleh supaya mereka memahami apa mau dipolah Abang Joe tu dengan hidrogennya, dengan kena yang ambil syarikat kapal terbang mahal, wahal jeraya. Kami di kampung lagi berlubang lalu nak ambil syarikat belon, kenaknya nak mengambil bank, kenaknya apa lagi bawa tu kah, all sort of things. We have our banks, kapal terbang dengan all macam. So we have to actually understand. Sila terlalu detail, but on the surface, what is the whole concept, filosofi, misi dan visi politik tabiran Abang Joe tu dan semua orang-orang di bahagian. Beliau berkata demikian semasa majlis penutupan Communication Crisis Training di Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas Digital Village di Kuching pada Jumaat. Dato' Abdullah Saidul menambah warga kerja UKAS juga perlu memahami struktur kerajaan negeri sebagai penyampai maklumat yang cakna, cekap dan berkesan dalam memberi penerangan mengenai inisiatif kerajaan dan isu-isu semasa kepada rakyat. Tegas beliau adalah menjadi amanah dan tanggungjawab warga UKAS untuk menerangkan kepada rakyat mengenai segala inisiatif atau program kerajaan negeri yang bersifat rakyat didahulukan. Dalam majlis sama, beliau telah menyampaikan sijil penyertaan kepada seramai 76 warga UKAS yang telah menyertai latihan yang dianjurkan oleh Petrosar Academy selama 3 hari bermula pada 6 hingga 8 Mac ini. Turut hadir dalam majlis itu ialah pengarah UKAS Samuel Simon serta barisan ketua-ketua penolong pengarah UKAS. Laporan seterusnya. Masyarakat umum diseru untuk memanfaatkan taman rekreasi dengan melibatkan diri dengan aktiviti-aktiviti riadah. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata, penglibatan diri dalam aktiviti sihat di taman-taman rekreasi yang telah disediakan oleh pihak kerajaan mampu untuk mewujudkan masyarakat yang cergas dan sihat. As you all know that the park in Sarawak, I mean, we try our best to do our part, because even a good part like here, I mean, the MBKS part here, you can see lots of activities and lots of community involvements, and of course, most importantly, it's a place for the healthy citizens, yeah, healthy residents. So there's no question that we need more parks. What's most important thing is, I mean, how to make full use of the park. Beliau berkata demikian pada Jumaat sebagai mengulas kenyataan media mengenai hasrat kerajaan persekutuan untuk mewujudkan sebanyak 50 taman rekreasi di seluruh negara setiap tahun. Terdahulu, Dato' Amar Dr. Sim menghadiri Majlis Ramah Tamah Tahun Baharu Cina 2024 anjuran Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS yang mana telah disertai lebih 300 warga MBKS. Hadir sama dalam majlis tersebut, Datuk Bandar MBKS, Datuk Wee Hong Seng serta tetamu jemputan lain. Raptai penuh bagi Majlis Pelancaran Sukan Malaysia Sukma 2024 dan Para Sukma 2024 yang diadakan di sebuah hotel terkemuka di Kuching berjalan dengan lancar. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah hadir bagi menyaksikan persiapan majlis tersebut. Turut hadir semasa sesi raptai itu ialah Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Datuk Hee Chang Kee, Setiausaha Tetap Kementerian Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Morshidi Frederick dan Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Sukan Sarawak SSC Awang Putra Yusri Awang Redzwan. Persiapan yang dilakukan bukan sekadar latihan membabitkan artis untuk segmen persembahan, malah persiapan dari sudut teknikal, pencahayaan dan susun atur pemuzik dilakukan sebaiknya.
Sarawak dipilih menjadi tuan rumah untuk Temasya Sukma ke-21 buat kali ketiga, yang mana sebelum ini Sarawak pernah menjadi tuan rumah pada tahun 1990 dan kali kedua pada 2016. Sukma 2024 akan bermula pada 17 hingga 24 Ogos depan dan bakal mempertandingkan sebanyak 37 acara sukan. Manakala Para Sukma 2024 pula berlangsung dari 20 hingga 28 September 2024 yang mempertandingkan sebanyak 10 acara sukan. Beralih ke perkembangan seterusnya, insiden kebakaran sebuah kedai di Pekan Siburan mendapat perhatian Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Dr. Jerib Susil yang telah mengadakan lawatan ke rumah kedai mangsa terlibat. Dalam lawatan tersebut, Datuk Dr. Jerib yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Mambong telah menyerahkan bantuan kewangan kepada pemilik sebuah rumah kedai yang telah musnah terbakar pada Rabu lalu. Lawatan ke rumah kedai milik mangsa itu adalah untuk melihat sendiri tahap kerosakan serta memberikan sokongan moral kepada mereka. Dalam pada itu, katanya Pusat Khidmat Dun Mambong akan terus membantu mereka yang terlibat dalam kejadian kebakaran termasuk menyediakan sokongan kewangan. Usai lawatannya, Datuk Dr. Jerib turut melawat kejadian tanah runtuh di salah sebuah kediaman penduduk di Lorong 9 Siburan. Turut hadir pada lawatan tersebut adalah Residen Bahagian Serian Caroline Cleopas Joseph dan Pemangku Pegawai Daerah Siburan Ranum Bari. Paparan selanjutnya, peranan dan tanggungjawab Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK terus diperkasakan. Seramai 30 orang tuai rumah dari kawasan daerah Pantu telah hadir dalam kursus anjuran Unit Integriti dan Ombudsman Sarawak Unions bersama pejabat daerah Pantu tersebut bagi mendengar taklimat terkini peranan dan tanggungjawab mereka sebagai pemimpin di peringkat akar umbi dalam menerapkan nilai integriti semasa melaksanakan tugas. Antara pengisian utama kursus berkenaan adalah sesi taklimat dan ceramah pengukuhan komunikasi dua hala, aktiviti refleksi diri, latihan berkumpulan dan sesi soal-jawab sebagai penutup pengisiannya. Majlis penutupan kursus itu telah disempurnakan oleh Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Integriti dan Ombudsman Datuk Dr. Juanda Jaya. Sekian edisi malam bersama saya, Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Mengakhiri buletin dengan sorotan Majlis Ramah Tamah Tahun Baharu Cina 2024 yang dihadiri oleh Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amah Dr. Sim Kui Hian, anjuran MBKS di Kuching pada Jumaat. #saloraninformasirakyat. Salam UKAS.